Dengar. Saya dengar ke tak? Dengar, sir. Dengar, sir. Sebab ada satu grup tu tiba-tiba saya kata dengar, senyap semua satu kelas, saya tutup terus. Dan habislah untuk khusus tu. Mana tahu kalau yang ni pun kita, saya tutup je lah khusus ni. Okay, okay, ini dia punya formula. Satu lagi kita gunakan yang ni lah. Yang ini. Okay. Kita ada dua formula. Kalau jenis yang Z equal to GX, dan kita kena tengok dia oriented upward atau oriented downwards. Okay, kalau misalnya kata yang tadi the first equation, misalnya kita gunakan vector function, we don't care about dia punya number vector. Okay, sama ada oriented upward ke upward. Tapi misalnya kalau kata Z in the special surface, misalnya Z equal to GX, so kita kena tahu dia oriented upward and downward. Kalau kata upward, so kita positif, kita kata negatif ZX, negatif ZY plus K, and downward positif ZX plus positif ZYJ minus K. Right. Dan ini dia formula untuk surface lah. Surface integral, iaitu kita cari flux. Okay. Right. So yang ini kita bagi ni yang saya katakan. Patut Z in the surface ni sebab dia punya apa pun kita pasal open surface. Ini kita pasal open surface. Okay, yang ni kata-kata sebagai open surface, iaitu sebelum ni kalau dia ada case dia bukannya open surface, saya kata kita ada dekat laut gelombang, gelombang misalnya kata patok angin dekat bukit, itu kita sebagai open surface. Alright, inilah kes ni, kita contoh dia. Alright, yang saya kata Stokes theorem untuk cari line integral. Okey, line integral antara dua surface, satu surface C S ke atas, satu lagi di bawah. Saya kata N surface kat sini, satu lagi dekat bawah, output N downward. Jadi kita cari yang line integral yang ni. Okay, tapi kalau yang ini kita ada tiga surface lah, 1, 2, 3. Okay, kita cari line integral ni. Right, itu Stokes theorem. Okay, kita nak cari line integral over the surface, closed surface ni. Dia ada closed surface ini. Right, ini sama juga. Ini pun sama, kita cari the line integral yang ini. Okey, line integral yang ini untuk Stokes theorem over the surface, satu surface atas, satu surface di bawah. Okey. Okey, so habis. Okey, ini pun sama, kita ada curve kat sini, kita nak cari line integral untuk surface yang ini, satu surface atas dan satu surface di bawah. Jadi kalau kita nak guna yang equation bawah apa boleh, nak guna surface atas pun boleh, jawapan dia tetap sama. Tapi selalunya kita akan follow apa yang nak kata surface lah. Kita curve, kita straight on the plane, y kita plus z. Okay, so kita guna yang ni. Ambil yang pertama. Ini pun sama, kita cari surface yang ni. Okay, bukan cari yang area untuk ni, kita cari line integral untuk yang circle ni. Right. Okay, itu adalah Stokes theorem. But now, kita tengok pada divergence theorem. Pada divergence theorem ni, kita bukan nak cari line integral, kita nak cari surface integral, iaitu flux. Right. In the section 2.5, we study flux across a general surfaces. Okay, here we will be concerned exclusively with surface that are boundaries of finite solids. The surface of the solid sphere, the surface of the solid box, or the surface of the solid cylinder, for example. Jadi, case untuk divergent adalah kita nak cari surface yang kata solid lah. Maksudnya kata memang nampak bentuk. Okey, contoh application yang kita boleh guna adalah yang kata metal. Metal misalnya kata kita nak buat zinc, pembukaan zinc. Jadi, kita nak cari dia punya mass. Okey, jadi sebagai mass equal to density times dengan punya area. So F dot area sebenarnya F tu adalah density, kita kata sebagai density, iaitu sebelum ni kita definekan sebagai rho V. Okey, cuba buka baliklah.
Okay, contoh dia begitu. Such surfaces are solid to be closed. Of course lah, this close. Okay, sebab dah solid. A closed surface may or may not be smooth, but most of the surface that arise in application are piecewise smooth. Okay, that is, they consist of finitely many smooth surfaces joined together at the edge. Example, a box. Example, okay, misal kata box, dia kata piecewise smooth. Maksudnya, ingat piecewise smooth tu maksudnya apa? Dia tak ada intersection, intersect. Kalau misal kata curve ni, saya kata curve ni, dia smooth lah. Ini panggil smooth. Kalau kata apa not smooth, dia ada curve, saya kata dia melengkung ke apa semua. Okey, itu kita tak pinjam. Kita just smooth. Okey, ini yang ini smooth. Okey. Yang ini Alright. Okey, jadi misal kata yang ini dia kata apa? Piecewise smooth, that is consists of finitely many smooth surfaces. Okay, join together, iaitu kita ada surfaces lah, banyak surfaces kat sini. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6 surface untuk box. Okay, jadi dengan kata lain, kita nak total up semua surfaces. Okay, surface integral untuk semua surface yang ada dekat box ni. Okay, sebelum ni kita just tengok surface untuk kata surface integral untuk yang ni saja. Okay, sini dah sebagai dengan volume. Surface dekat sini dan ini sebagai volume dia. Kita buat macam tu je kan. Tapi sekarang ni untuk solid kita boleh total up untuk semua sekali. Okay, kalau kita ada misal kata ada solid dah. Kalau misal kata surface integral yang general tu memang dia ada bentuk curve, lepas tu kita dah dengan area, jadi kita tak nampak dia bentuk solid. Okay, we will limit our discussion to the piecewise smooth surfaces that can be assigned an inwards orientation, okay, toward the interior of the solid, and an outwards orientation away from the interior. It's very difficult to make the concept ridiculously precise, but the basic idea is that each piece of the surface is orientable, and oriented pieces fit together in such a way that the entire surface can be assigned an orientation. Jadi kita akan tengok yes, piecewise smooth. Ya, tengok. Okay. Jadi kalau kata outward orientation means kita refer kepada positif lah. Positive orientation. Kalau kata case inward orientation maksudnya ke dalam, dan kita assume dia sebagai negative orientation. Value dia lah. Okay. So this is the formula for divergence theorem. Okay. In section 2.1 we define the divergence of the vector field. Okay, yang ini ingat, tolong ingat balik. Okay, di mana kita define the vector field as f x y z equal to p x y z I plus q x y z j plus r x y z k. Okay, the center book dia akan gunakan f italic f tu lah. Okay, bukan italic, ialah italic f. Okay, tapi saya tak nak pakai itu sebab dia akan confuse dengan yang satu lagi iaitu potential function. So saya tak suka lah. Okay, ada yang gunakan FGH, tu pula lah, tapi elok kita gunakan PQR, jauh sikit. Okay. Jadi the divergence F equal to del operator. Remember, del operator is del over the x, del over the y, and del over the z. Di mana del operator is a vector lah. Okay, dot product dengan vector field, dia akan dapat scalar. Okay, vector dot product dengan vector akan dapat scalar. So del P over del x, del P over del y, del Q over del y, and del R over del z. The following result known as the divergence theorem. Okay, inilah divergence theorem. Ya, mana divergence theorem ni? Oh, saya tak keluarkan. Yang ini. Okay, ni. Asal jauh sangat. Okay. Okay, so kita guna ini. Jadi dia tengok dia punya teorem ni. Let G be the solid whose surface S is oriented outward. Okay, G is the solid. G is any solid punya medium. Saya kata box ke cylinder ke sphere ke. Yang ada surface S oriented outward. Okay, kita kata sebagai outward pasal kita assume outward tu adalah positif. If F equal to PQR ni tadi, where PQR have continuous first partial derivative PQR, di mana PQR come from the apa tu dipanggil
potential function. Daripada function dia akan dapat FQR lah, PQR. Okay. On some open set containing G, okay, and N is the outward unit normal on S. Jadi N is normal lah. Okay, and the both unit normal of S. Then the surface integral f dot n ds equal to triple integral divergent f dv. Okay, di sini kita gunakan triple integral. Alright. Okay, so this is the formula untuk case solid. Okay, misalkan ada soalan dia kata apa, ada soalan kata banyak solid apa semua, so automatic kita gunakan divergence theorem. Okay, kita pergi contoh example. Use the divergence theorems to find the outward flux of the vector field f x y z equal to 2si plus 3yj plus z square k across the unit. Okay, lupa pula. Okay, dia ada dua case soalan yang boleh diberi. Okay, misal kata kalau dia bagi double integral, so buat triple integral. Tapi akan bagi soalan soalan akan bagi suruhlah gunakan divergence theorem apa semua. Kalau dia betul, automatic you buat triple integral. Okay, walaupun dia bagi double integral, kalau dia kata divergence, so you guna triple integral. Okay. Okay. Jadi kita nak cari the surface integral untuk ke semua surface dekat solid box ni. Okay. Dia katakan use the theorem to find the outward flux of the vector field f equal to 2si plus 3yj plus z square k across the unit cube. Maksudnya outward flux kita ada dekat sini, kat sini, bawah, depan, belakang. Ada 6 surface dekat sini. So kita nak cari semua surface integral untuk ke 6 sekali. Okay, itu triple integral, so kita akan kira sekali. However, kalau misal kata kita disuruh dia kena verify, okay, verify left hand side ke right side. Jadi yang ini dia akan total berapa surface yang diberi. Okay, misalnya kita surface 6 surface sekali. Jadi you kena cari 6 surface integral dan total ke 6 sekali. Jadi tak sekata semestinya awak guna yang ni. Misalnya kata sebelum ni kita hanya bincang yang atas ni kan. Lepas tu kita cari the area yang bawah ni. Tapi sekarang kalau kata surface untuk semua, so you kena cari semua sekali. Okay, surface kat sini, surface kat sini, sini. Okay, kalau suruh verify. Tapi tak pernah dia bagi soalan untuk verify untuk cube sebab cube ada 6. Jadi panjang ceritanya. Selalunya dia akan bagi 2 saja untuk surface atas dan bawah. Right. Jadi apa yang dia buat? Okay, daripada formula yang dia bagi itu double integral f ds equal to triple integral divergent f dv. Jadi kita kena cari divergent f dahulu. So daripada f yang kita ada. F kita ada, okay saya ambil ini tadi lah. Okay, dia kata unit cube. Oh sorry, unit cube ini bukan unit cube ni. Ini salah ni. Bukan S plus Y plus Z. Ini tetrahedron. Okay, salah ni. Right. Okay, jadi F yang diberi given adalah yang ni, iaitu S plus 3Y plus Z square K. Okay, betul. Okay, dan kita kena cari divergent F. Okay, jadi divergent F, divergence equal del over the X, del over the Y, del over the Z, and F equal to yang ni lah, 2X, 3Y, and Z square. Okay, saya lebih suka dalam bentuk koma sebab IJK kan banyak pula, jadi macam confused. Okay, dalam kita punya in term of S, Y, Z, dah huruf, IJK pula huruf lagi, nak buat lagi, so boleh je. Saya buat dalam bagi koma, silah bagi bracket. Jadi, dot product kita akan dapat ni lah. Del over the X, 2X, plus del over the Y, 3Y, plus del over the Z, Z square. So differentiate by partial derivative respect to X, kita akan dapat 2. Differentiate 3Y respect to Y, dapat 3. Differentiate Z respect Z square respect to Z, dapat 2 Z. Jadi 2 tambah 3, 5. 5 tambah 2Z. Alright. So divergence dah dapat. So kita substitute dalam
formula triple integral 5 plus 2v. Where v dia katakan per unit cube. Jadi unit cube. Jadi kalau v untuk cube adalah panjang, darab lebar, darab tinggi. Okey. Panjang, lebar, darab tinggi. Jadi dz, dy, dx semua unit. 1 unit. Jadi 01, 01, 01. Dz, dy, dx. Ingat kalau kata unit saja, per unit cube ke unit sphere ke, jadi maksudnya dia punya nilai dia macam sphere tu radius sama satu, unit cube dengan length equal tu satu juga, sama dengan satu. Alright. Jadi daripada sini you bolehlah integrate dan saya bagi jawapan sama dengan 6. Jadi tolonglah jangka cerita dia. Okay, saya potong sampai sini je. Okay. Ini yang mana satu ni? 279. Sorry. Tak ada apa. Saya buanglah. Okay. Alright. Itu untuk box. Okay. Kita pergi kepada satu lagi kawasan. Saya kata ini ada dihedrons. Okay. Ada hadron ni. That is the region bounded by the sphere x square power square plus z square equal to find the outward flux of the vector field f of z through the sphere. Okay, kita assume sphere ni adalah solids. Okay. Dia kata outward flux, so dia solid lah. Right, jadi apa kita buat? Kita rapatkan dulu. Rapat ke jarak ni? Jarak. Okay. Oh, tak nak, dah mengajuk dah. Tak nak, sudah. Okay, jadi kita buat apa? Kita tunggukan ke bawah. Okey. Jadi double integral f dot ds equal triple integral divergent f dv. Alright. Jadi pertama kali samalah, kita cari divergent f. So f equal to 2x cube to y cube to z cube. Okay, 2x cube to y to z cube. Dan kita cari divergence iaitu gunakan formula yang ini. Okay, del over x, del over y, del over z, dot product with 2x cube to y cube dan z to z cube, dan kita dapat ni cx square plus cy square plus cz square. Dan simplifikan dapat 6 x square plus square plus z square. Triple integral kita akan dapat bentuk yang itu. Right. Yang x square jadi sebab dia kata sphere. Dia kata sphere, so kita kena ingat dia formula sphere lah untuk volume. Okay, the volume is equal to rho square sin phi di rho di phi di theta. Right? Kalau ingat the formula untuk sphere. Okay, kalau dv equal to rho square sin phi di rho di phi di theta. Okay, jadi kalau s square power square pada square equal to rho square time dengan rho square equal to rho power 4. Okay, sin phi. Jadi lepas tu differentiate lah macam biasa. Kalau okay. Jadi rho dia punya interval from 0 to 2 sebab dia kata sini dia punya sphere adalah x square plus square equal plus z square equal to 4. 4 equal to rho square, jadi dapatlah 2. So 0 to 2 sphere sebab dv pula dv adalah angle daripada atas ke bawah. Okay. Jadi dapatlah 0 to pi and theta adalah 0 to 2 pi. Okay, dia adalah keliling pada sy, z, 1 revolution 0 to 2 pi. Jadi akan dapat 768 pi over pi. Okay, jadi ini pun saya shortcut. Jadi saya dah bagi jawapan, tolong integrate. Okay, jangan malas nak integrate. Saya nak tunjukkan to show that macam mana kita nak buat divergence.
Theorem je. Kalau saya buat panjang ni mau juga pukul 12 habis. Lebih-lebih juga. Okey, itu adalah untuk sphere. Saya tak lukis sphere sebab sphere sama je lah bentuk dia. Bulatan bentuk bola tu je kan. Okey. Example 2.44. Alright. Let G be the solid region bounded by the coordinate planes and the planes 2x plus 2y plus z equal to 6. Okay, we coordinate plane solid bounded by the coordinate plane, iaitu coordinate plane yang bawah ni. Okay, and the plane to x plus y and let yang ni lah, yang plane ni. Okay, and let the fxy, xi, y square, j plus zk and find the double integral where s is the surface of G. Okay, dapat dia kata solid region ni kan. Okay, kita gunalah divergence theorem. Okay, alright. Coordinate place ni tau, yang ni. Pada xy plane, xz plane dengan yz plane, ini. Sebab kalau tengok dekat sini dia kata solid, maksudnya ada berapa surface? Ada 1 di hadapan, belah sini 2, 3, 4. Ada 4 surface dekat sini. Okay, jadi surface dia kata coordinate plane ada 3 surface, iaitu surface pada xz plane, yz plane dengan xy plane. Dengan plane untuk yang ni adalah di hadapan yang saya ingat ni. Di hadapan ni. Okay, F flat yang ni, so cari flux. Okay, outward plot di mana dia bagi dikatakan G adalah solid region. Okay, jadi kalau solid region yang inilah. Okay. Jadi tadi 2x plus 2y plus z equal 6. Okay, F dia bagi adalah si plus y square j plus zk. Alright, so cari divergence dia, del over del x, del over del y, del over z, dot product with x, y square and z equal to 2 plus 2y, iaitu divergent respect to x dapat 1, divergent respect to y dapat 2y, divergent respect to z dapat 1. Jadi 1 tambah 1, 2, tambah 2y, jadi 2, factoriskan 1 tambah 2y. So bolehnya kita simplifykan supaya lebih mudah untuk kita nak integrate. Alright, so itu masuk dalam formula, dapatlah triple integral sini. Okey, jadi 2 kita keluarkan, tinggal 1 tambah 2 y dp. Okey, dp pula kita adalah in term of tetrahedron, iaitu dz, dy, dx. Ikut rules itulah. Okey, dz, dy, dx. Alright, jadi interval dia adalah untuk dz adalah 0 to 6 minus x to x minus 2y. Iaitu dz adalah yang, kalau kita tengok daripada depan dah. Daripada luar lagi senang. Okey, kalau x, ingat x ni maksudnya dy dx adalah area. Area maksudnya dekat bawah lah. Yang ini. Okey. Yang ini kat warna biru ni. Okey, jadi warna biru ni dy dx. Jadi x sebab x dekat luar, jadi x mesti value daripada 0 ke 3. Okey, itu yang kita dapat dalam integral dia. Dia value 0 ke 3 interval dia. Untuk y daripada yang x equal daripada x-axis kepada yang melintang ni. Okey, macam mana kita nak dapatkan yang melintang ni? Iaitu kita hitung z sama dengan 0. Jadi z sama dengan 0. Sini kita akan dapat 2x tambah 2y sama dengan 6. Dan kita cari untuk of y, so y sama dengan 3 tolak x, iaitu yang ni lah, 3 tolak x ini. Okay, kita isi z sama 0, so cari y sama dengan berapa. Jadi dapatlah y sama 3 tolak 2 x, 3 tolak x kat sini. Right, so yang dapat daripada 0, 3 tolak y. Sorry, ni y ke x? Y, ni x, sorry. Okay, ini x. Okay, Z pula daripada XY plane, daripada projection sampai ke atas. Atas tu bukan sampai ke top ni, tidak. Tapi sampai ke bumbung dia. Okay, bumbung dia sangat. Kita kalau nak kata bumbung rumah, kita bukan ambil yang paling top ni, yang kata yang paling tinggi.
itu yang paku yang atas itu tidak. Kata daripada lantai sampai ke bumbung. Jadi bumbung tu adalah yang bentuk kapal semua ni lah. Okey. Right, jadi bumbung dia adalah yang sengit ni. Sengit ni adalah Z lah. Kita isi sebagai Z. Z equal to 6 minus 2X minus 2Y. Itu dapatlah 6 minus 2X minus 2Y. Jadi dari sini you integrate lah. Dapatlah. Cuba nak cari jawapan dia. Iaitu 63/2. Okay. Alright. Jadi saya tengok tunjuk yang atas saja. Integrate awak punya kerja. Alright. Next, kita tengok ini pula. Oh, banyak tengok ni. Alright. Kalau ada soalan, apa yang bagi tahu Let G be the solid region between the paraboloid Z equal to 4 minus S square minus Y square, iaitu paraboloid. Okay, solid region. Yang ini Z equal to 4 minus S square minus Y square. And the SY plane. Okay, ini adalah SY plane. Okay. Kalau kata SY plane, maksudnya dia punya surface adalah Z sama dengan kosong. Okay. Plane pada SY plane maksudnya Z sama dengan kosong. Lepas tu di sini adalah Z sama dengan kosong sebab dia kata adalah SY plane. Okay, verify divergence theorem for Fxyz to Zi plus Xj plus Y square K. Alright, jadi dia katakan this is G is a solid region antara dua surface, satu yang surface atas yang paraboloid, satu lagi SY plane. Okay, daripada double integral, daripada formula yang ini, okay, kita ambil ni lah. Okay. Share kat sini. Okay. Jadi kalau dia kata verify, kita kena tengok the left hand side dengan right hand side. Jadi left hand side untuk kita double integral, kita tengok surface by surface. Jadi di sini kita ada dua surface, satu surface bawah, satu surface atas. Di mana atas dia keluar, maksudnya dia adalah ke atas lah. Upward orientation, jadi adalah positif. Ini adalah downward orientation, maksudnya ini adalah negatif. Jadi kita assume yang bawah tu adalah S1. Okay, S1. Jadi S1 tadi dikatakan pada SY plane. Jadi kita assume dia Z sama dengan kosong sebab SY plane. Okay, kalau dia kata YZ plane, X sama dengan kosong. Jadi Z sama dengan kosong. Jadi F yang kita ada Z 2ZI plus SJ plus Y square K. Yang ini adalah kita buat macam ni lah. Lupa pula tulis. From left hand side. Okay, kita ambil surface integral dulu. Surface integral dulu, double integral dulu. Okay, jadi since Z equal to 0, kita gunakan general equation surface integral plus integral yang Z equal to GSY. Jadi Z equal to 0. Jadi Zx equal to 0, Z equal to 0. Jadi sebab dia buat, jadi dia adalah positif xi plus positif yj minus k. Okey, jadi 0 0 negatif 1. Jadi ni 0 negatif 1. Okey, sebab ini pun dah tunjuk dah kalau kita negatif k ni maksudnya downward. Kalau ini negatif downward, jadi depan dia positif. Kalau positif upward, dia akan jadi positif, ini negatif. Okay, dia ingat formula macam tu je lah. Untuk cara saya ingat formula begini macam tu je. Alright. Jadi F, the dot products. Okay, sebab kata F dot N ds, formula yang satu lagi, F dot N ds ni kita gunakan dot product. Okay, buka dekat bahagian flat integral semula. Okay, untuk cari flux surface integral. Okay, jadi dapatlah dot product ni 2z times 0, 0. X times 0, 0 sama dengan negatif Y square. So, dapat negatif Y square. Jadi, masukkan dalam F dot ds ni, kita akan dapat dah yang ini di A. Jadi, kita dah double integrate negatif Y square di A. Nak integrate dulu siap-siap boleh, nak biarkan dulu pun boleh. Sebab saya cuba biarkan dulu lah. Okay. Oh, baik pula. Macam tu pula dia. Alright. Untuk S2 pula. S2 pula adalah surface yang di atas. Okey, above surface ni S2. Jadi di mana surface dia adalah Z equal to 4 minus S square minus Y square. Jadi Fxyz equal to 2Zi plus Xj plus Y square K. And Z, so kita Zx and Zy lah. So Zx equal to negative X, negative 2X, Zy negative 2Y.
substitute dalam yang ini adalah norm dia adalah negatif zxi minus zyj plus k, dan plus k sebab dia upward. Jadi kita buat plus k, depan dia jadi negatif. Jadi dapat tu x, tu y and 1. Okey, jadi ini adalah apa tu kita dot product dengan f dot product with yang ada above ni. Okey, dapatlah 4zx plus 2xy plus y square k, dapatlah yang ini. So kita masuk dalam double integral. So dapat integral adalah double integral f dot ini iaitu zxi minus zyj plus k, iaitu result yang ini. Okay, dalam dA dapatlah bentuk ini 4zx plus 2xy plus y square dA. Okey. Jadi kalau surface integral untuk kedua sekali adalah f dot ds equal to double integral f dot ds untuk s1 dan double integral ds untuk s2. Ini plus integral untuk s1 plus integral untuk s2. Kita tambahkan kedua-dua sekali. Jadi tambahlah. Tambah kedua sekali. Okey, integral yang ini dengan integral yang ini. Okey, negatif y square dy dx. Dengan interval dia equal to negatif square root 4 minus s square to square root 4 minus s square, iaitu yang bentuk ni lah dia dA. Kalau kita tengok projection daripada atas, kita dapat bentuk circle. Okey, kedua-dua dia kita tengok projection daripada atas dapat bentuk circle. Jadi dapat bentuk circle, dapatlah square root negatif 4 minus s square to square root 4 minus x square. Okey. Dia punya S pula daripada negatif 2 ke 2. Ini untuk bulatan, untuk coordinates, Cartesian coordinate sama juga. Jadi negatif square root 4 minus s square, 4 minus s square negatif 2. Okey, 4zx plus 2sy plus y square dy dx. Okey, yang depan ni adalah double integrate negatif y square dy dx, yang belakang pun y square dy dx. Ini negatif, ini positif, so kita cancel. Kita hanya integral yang ini saja. So double integral yang ini 4zx dsy dy dx. Okey, sekarang ni di mana kita dia punya projection dia tadi adalah sama dengan dia adalah circle. Okey, kita rujuk balik macam mana dapat yang negatif 4 minus s square ni, negatif 4y square ni. Right, kita di sini. Okey, beginilah. Kalau confuse macam mana dapat ni. Dan kita ada circle. Okey. Dan kita ada sini ada dua negatif 2, ini adalah sama dengan negatif 2. Okey, formula untuk ni adalah adalah s square plus y square equal 4. Alright, ini. Okey, copy, paste kat sini, paste kat sini. Alright. Okay, ini equation of circle. Okey, jadi macam mana dia dapat yang ini? Interval dia adalah dy dx. So x saya katakan kalau dekat luar dia mesti value tu value boundary dia. Jadi dia kata negatif 2 ke 2. Tu dapat negatif 2 ke 2. Untuk y pula dia mesti dia punya curve to curve. Dia tak boleh kata value to value juga. Kalau value to value dia akan jadi 4 segi. Jadi kita tak mahu 4 segi. Jadi kita nak daripada yang bawah ni, lantai ni, lengkung ni kepada atas ni. Okey, jadi kalau yang bawah ni sama dengan y, okey, daripada sini. Y sama dengan square root. Okey, y square kita buat square root lah. Y square equal to 4 minus x square. Okey. Di mana kita, kalau kita cari y, kita akan dapat dia adalah case 1 plus n minus. Okey, square root
4 minus x square. Masukkan sebagai plus minus. Untuk plus, kalau plus positif, dia akan berada di atas value positif. Kalau negatif, maksudnya lebih dekat negatif. Jadi kalau interval dia daripada bawah ke atas, daripada negatif tu positif. Tu yang dapat negatif square root 4 minus x and to positive 4 minus x square. Alright. Itu kita dia. Jadi next apa yang kena buat, kita convert kepada pola koordinat. Sebelum convert, kita kena gantikan z dahulu. Sebab kita differentiate respect to dy, integrate respect to dy, dx adalah z. Jadi z dia sama dengan apa? Z dia adalah yang mana? Z adalah yang ni lah. 4 minus x square minus y square. Sebab apa? Sebab mana dia pergi dia? Ini adalah daripada S2. Okey, ini adalah daripada S2. Okey, jadi Z pada S2, jadi kita ambil pada S2. Jadi S2 4 minus x square minus y square. Kita pakai yang itu. Okey, jadi carilah. Okey, jadi convert pada koordinat dan awak akan dapat kosong. Okey, integrate, awak akan dapat kosong. On the other hand, iaitu the right hand side. Okey, ini adalah case to right hand side. Right hand side pula, Z equal to 4 minus x square minus y square. Okey, double integral f dari n ds equal to triple integral divergent f dv. Right, jadi kita ada Z. Kita ada f kita adalah yang ini 2zi plus sj plus y square k. So kita cek divergence dia. Del over the x, del over the y, del over z, 2z, x, y. So differentiate to z respect to x equal to 0. Differentiate x respect to dy equal to 0. Differentiate z respect y square respect to z equal to 0. Divergence 0 dan dia akan dapat equal to 0. Okay, so triple integral adalah lebih senang daripada surface integral. Okay, surface integral kita kena deal untuk kalau surface integral ada 3 lah, kalau 4 surface integral. Tapi divergence dah kira untuk semua, dah kosong. Dah kosong automatik, tak payah nak kira lagi dah. Okey, kita tahu surface integral dia flux dia sama dengan kosong. Habis. Okey, itu cara untuk verify. Okey. Alright. Last 2.46 kita tengok ini. Use the divergence theorem to find the outward flux. Okay, outward flux maksudnya kita positif lah. Okay, dah kena divergence theorem. That means cylinder adalah solids. Okay, Fsyz equal to s cube plus yqj plus z square k across the surface of the region that is enclosed by the circular cylinder. Circular cylinder maksudnya cylinder yang bentuk gini lah. Okay, s square plus square equal to 9. And the plane z equal to 0 and z equal to 0 and z equal to 2. Dia ada plane atas dan bawah. Right. Jadi yang plane tu dah jadi bulatan lah sebab kita dah cut, dah cantik jadi bentuk bulatan lah. Okay, tapi tahu dia ada z equal to 0, plane bawah, satu z equal to 2. Right. So dia nak suruh divergence theorem. Okay. Jadi macam biasa kita ada f, kita cari dia punya divergence dahulu. Okay, f dah bagi, cari divergence dahulu. Kita dapat ni. Okay, divergence x dapatlah 3x square. Okay, so, divergence f. Ini adalah operator dot product dengan s cube, y cube and z square. Iaitu daripada f yang kita ada. Okay, dapatlah ini. Okay. Del over the x, s cube. Del over the y cube. Del over the z, z square. Jadi, apa kita buat? Kita differentiate respect to x. Yang pertama ni dapat 3x square. Y dapat 3y square and z equal to z. Alright. Jadi 3 ni sama, so kita factoriskan dapat 3 x square plus y square plus 2z. Alright. Okay. Jadi dari situ kita masuk dalam triple integral. Okay. Triple integral akan jadi 3 x square power square plus 2z dv. Okay. Jadi di sini sebab kita tengok dia adalah silinder. Kalau silinder, so kita kena tukarkan integration tu kepada cylindrical coordinate. Jadi tolong ingat cylindrical coordinate. Jadi yang pertama tadi kita gunakan dz, dy, dx. Lepas tu kita gunakan equation. Okay, dz, dy, dx.
Lepas tu kita dah tengok sphere. Sphere di integrate, triple integrate untuk sphere. So kita tukar pada spherical coordinate. Yang ini kita tengok pada spherical coordinate. Jadi coordinate kita adalah R, di Z, di R, delta. Mesti ada R. Okay. Di Z ni adalah dia punya atas ketinggian lah. Di R delta adalah dia punya area. Sebab tu dia ada R. Sini R di R delta sebenarnya. Tambah elemen di Z kat sini. Jadi X square plus Y square di sini akan jadi R square. So kita dapat 3R square plus 2Z times dengan R. Jadi kita darabkan, kita kembangkan R dapat 3R cube plus 2Z R. Okey, Z tak payah ubah sebab ada kita integral aspect tu Z. Okey, jadi intervalnya daripada mana ke mana? Z ni. Z equal to 0 to 2, bukan 0 to 1. Okey, di sini. 0 ke 2. Okey, ini copy paste ni. Jadi kita dah. Okey, 0 ke 2. Sini. Alright, untuk di R theta, R dia pula tadi adalah 0 ke 3. Sebab dia kata S square power square equal to 9 kan. So R equal to 3. And theta pula adalah circular cylinder, iaitu satu circle. Jadi circle adalah 2 pi. Jadi okay, di sini adalah 2 pi. Alright. 2 pi dekat sini. Okey. Banyak pangkal. Okey. Jadi kalau integrate, awak akan dapat 279 pi. Okey. Jadi tolonglah integrate. Saya tunjuk bagaimana untuk dapat untuk setup divergence theorem. Ingat, kalau misal kata ada soalan, dia untuk set up divergence theorem ke surface integral, dia kata set up soalan dia. So, dia nak apa? Dia nak suruh cari yang ini. Okey. Set up sahaja. Jadi tak perlulah nak integrate bagai. Okey. Lepas itu salah satu soalan lah yang dia beri. Okey, so habis divergence theorem. Alright, so habislah untuk khusus MAT 560. Alright. Ada apa-apa nak tanya? Tuan saya bagi petang karang selepas saya ajar satu lagi grup. Ada nak tanya? Dah hilang dah. Tak ada, sir. Tak ada, sir. Tak ada? Okey, kalau tak ada, ingat kita buat test hari Isnin minggu depan. Ada prepare untuk satu minggu. Jadi kita buat hari Isnin minggu depan, kita buat test. Ya? Yeah? Okey, sir. Take note Alright. Okay. Right. Ada apa-apa lagi? Sir. Ya. Nota yang hari Rabu minggu lepas dah bagi tapi sir terus salah bagi nota, sir. Soal bagi nota? Saya bagi apa? Soal cinta? Sir bagi 2.5 punya. Ha? Sir bagi 2.5 punya. 2.5? Bukan 2.6 Mana penduduk awak ni? Macam bagi 2.5, 2.6, 2. Banyak pula. Apa tu stok Stok 2.6. 2.6 ni chapter 17. Tadi buka dah. Okey, dia tengah download. Okey. Surface integral method P. Okey, salah bagi ni. Okey. Nanti saya upload balik lah satu ni. Tak apalah, nanti saya upload untuk whole notes bagi saya petang ni. Daripada chapter 1 sampai jadi tu. Okey? Okey, thank you, sir. Okey, sir. Ada apa lagi? Tak ada? Tak ada. Tak ada. So tak ada, ingat kita buat test minggu depan pada hari Isnin. Kita buat open camera. Sebab nanti final kita buat open camera juga. Okay? Right. Okay, so habis. Kita jumpa lagi hari Isnin.